السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين أما بعد para tuan imam, tuan Bilal, tuan Syah. Semua yang saya muliakan hadirin <coughs> muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. tama kita rasakan rasa syukur kita kepada Allah taala bahawa pada hari ini pada malam ini kita boleh kumpul sama dalam satu majlis majlis ilmu. Mudah-mudahan dalam waktu yang singkat ini Allah bagi keridhaan kepada kita di samping kita duduk sambil beriktikaf, tetap kita masih dalam keadaan beribadah kepada Allah Taala insyaallah. Dan untuk maluan tuan-tuan, sebenarnya malam ni jadwalnya Profesor Siddiq Arifin yang biasa kita selalu ikut kuliah dia ikut baca apa namanya? kuliah kiroat. Tapi saya menggantikan waktu dia lah. Bukan kita nak menyampaikan uh, apa nama ni kuliah uh, Ustaz Sidik. Uh, kita nak sedikit bincang tentang rawatan Islam, rawatan Islam dan yang berkait dengan apa nama ni kesembuhan milik Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sebelum saya menentu tentang uh, rawatan Islam, <coughs> saya akan apa ni tengok keadaan talkin di kubur biasanya. di dalam kubur di atas kubur tu kita biasa talkin dengan uh, orang ramai bila ada ke, orang meninggal kita akan talkin kita akan sebut siapakah Tuhan kamu, siapakah Nabi kamu, apakah agama kamu, apakah kiblat kamu, siapakah saudara kamu dan sebagainya lah. Dan termasuk kitab suci Al-Quran itu ikutanku. Jadi dalam soal jawab mungkar nangkir itu dia akan disoal tentang Ikutan kita terhadap Al-Quran. Setakat mana biasanya kita dah tahu maklum yang Quran ni adalah pegangan kita. Pegangan kita, hukum hakamnya apa semua yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi, kita ikutlah. Jadi semampunya kita boleh berusaha. Berusaha semaksimal mungkin. Jadi dalam hal ini, dalam rawatan Islam ini, kita menyentuh tentang kita harus tahu bahawa kesembuhan hanya berasal daripada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Dalam hal ini kesembuhan milik Allah Taala kita berpandukan kepada Al Quran dan nas-nas Al Quran yang menunjukkan bahawa Al Quran itu adalah penawar atau penyembuh. Di sini ada tiga hal, ada tiga saya ambil tiga dalil ayat Al Quran yang menunjukkan pegangan kita yaitu dalil-dalil Al-Quran. Yang pertama, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Wa la yazidu zalimina illa khusara. Sadaqallahu al-'adzim. Maksudnya dan kami turunkan Al-Quran itu sesuatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Sedangkan bagi orang yang zalim, Al-Quran itu hanya akan menambah kerugian atau kesengsaraan. Akan semakin rugi bagi orang-orang yang bukan orang mukmin. Dalam ayat ini, Walunazzilu minal Qur'an. Minal Qur'an ini Ikut pendapat Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, dia berkata, menurut pendapat paling kuat, paling kuat para ulama disebut huruf min. Min sebelum lafad al-Quran itu, dalam ayat ini berfungsi untuk menjelaskan jenis. Jenis-jenis penyakit ke jenis-jenis ubat ke apa disebut, disini disebut jenis. Dengan demikian, Al-Quran itu seluruhnya penawar semua isi Al-Quran itu adalah penawar dan rahmat bagi orang-orang yang mukmin. Mukmin ini bila kita sebut mukmin, maknanya kita kena percaya. Percaya seratus peratus. Baru kita yakin. Kan dalam khutbah selalu disebut ittaqullah. Termasuk takwalah. Itu golongan orang-orang mukmin yang bertakwa. Syekh Abdurrahman Al-Shaadi berkata, maksudnya Al-Quran mengandungi penawar dan rahmat. Hanya saja fungsi ini tidak berlaku bagi semua orang. Nah, yang ini kena paham. Tidak semua orang. Sebab apa? Taraf kedudukan keimanan seorang ini berbeza. Contohlah para sahabat dulu. Para sahabat imannya dia Masya Allah. Nomor satulah. Jadi begitu yakin dengan keadaan Quran ini dengan Allah Taala dengan mujizat Nabi dia nomor satu. Uh, kalau kita dah jauh sangat daripada para sahabat, para tabiin dah seribu tahun kan. Jadi inilah ulama-ulama ni mengarang kitab supaya kita mengambil pelajaran daripada ilmu-ilmu yang ulama dah susun. Syekh Abdul Rahman Al-Sa'di ini berkata, berlaku bagi semua orang tapi hanya berlaku bagi orang-orang yang beriman kepadanya saja. Yang membenarkan ayat-ayatnya dan yang mengamalkan isinya. Nah, ini yang kita kadang kita tak paham makna Al-Qur'an, ayat-ayatnya yang kita selalu ngaji tafsir apa semua biar kita paham insyaallah. Adapun orang-orang yang zalim kerana tidak percaya kepadanya dan tidak mengamalkan isinya. Sedangkan dia tak percaya macam mana nak amalkan dia jadi zaliman. Zalim. Ayat-ayat Al-Quran justru semakin membuat mereka rugi. Kerana dengan Al-Quran hujah tegak bagi mereka. Yang dimasukkan dengan penawar yang terkandung di dalam Al-Quran bersifat umum mencakup menawar hati dan berbagai macam-macam subhah. Subhah, kebodohan, pendapat pendapat yang rosak, pendapat yang salah lah maksudnya. Penyimpangan yang buruk dan maksud yang hina. Kerana Al-Quran berisi ilmu yakin yang melenyapkan segala subhah dan kebodohan, nasihat dan peringatan yang melenyapkan segala syahwah yang menyalahi perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita balik merujuk kepada Al-Quran, apa-apa yang bermasalah kepada kita, kita akan rujuk Al-Quran dan dan sunnah. Sunnah Nabi Muhammad SAW. Yang melenyapkan segala sahwa yang menyalahi perintah Allah. Juga berisi penawar bagi tubuh dan dari berbagai penyakit. Nah inilah bila Al-Quran sebagai penawar, penawar segala penyakit. Tinggal keyakinan kita kena tingkatkan. Uh, saya ingat waktu saya belajar, Tuan Guru Dato' Harudin sebut. Tengok keyakinan kita macam mana. Keyakinan yang tinggi. Sampai sekarang saya masih cari-cari keyakinan yang tinggi macam mana kita nak buat nak tingkatkan keimanan kita. Supaya sebab apa? Bila tengok ulama macam tuan guru merawat pesakit. Pegang saja kepala dah. Terus muntah macam-macam reaksi dia. Mananya dia punya keyakinan tinggi sangat bacaan dia pun masya Allah. Terus uh, yakinlah. Sedang rahmat yang terkandung di dalam Al-Quran adalah sebagai sebab dan wasilah yang mendorong untuk meraih rahmat Allah Subhanahu wa taala yang kita diamal yang ketika diamalkan dan diterapkan oleh seorang hamba ia merahmat kebahagiaan abadi dan pahala yang disegerakan di dunia maupun yang ditunda di akhirat seperti itulah tabiat manusia sebagaimana adanya Kecuali bagi mereka yang diberi petunjuk oleh Allah Swt. Ini yang pertama. Wanuzilul Minal Quran, ma huasifa. Jadi Quran ini adalah penawar segala penyakit. Kita kena yakin bila kita baca betul-betul kerana Allah Taala. Mudah-mudahan penyakit yang ada dalam diri kita hilang. Sebab apa? Quran dah sebut macam tu. Allah sebut macam tu. Yang kedua, ini dalil kita yang kedua. Ya ayuhan nas, Qad ja'atkum mawidhatum min Rabbikum, wa shifa'ul lima fi sudur, wa huda wa rahmatul lil mu'minin. Maknanya, Wahai manusia, sungguh telah datang kepadamu pelajaran, yaitu Al-Quran, dari Tuhanmu. Penyembuh bagi penyakit yang ada dalam dada dan petunjuk serta rahmat bagi orang yang beriman. Ini sarannya kena beriman. Sebut iman juga. Tadi yang depan pun ada ayat iman. Di sini pun ada yang sebut wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Petunjuk rahmat bagi orang yang beriman. Maknanya tengok keimanan kita. Kalau kita semakin yakin, semakin kuat, semakin mantap, insyaAllah semakin baik. Dalam hal ini, Syekh Abdul Rahman Al-Sha'di berkata, penyembuh bagi penyakit yang ada dalam dada. Penyembuh itu adalah Al-Quran. Menyembuhkan berbagai macam penyakit syahwah. Syahwah ini yang keraguan. Penyakit keraguan. Kadang-kadang was, was malamnya yang ini belum tak yakin, yang ini kurang yakin yang ada di dada yang meli, yang memalingkan seseorang untuk tunduk pada syariat dan penyakit subuhah yang mencederai ilmu yakin kerana nasihat dorongan dan peringatan janji dan ancaman yang ada di dalam Al-Quran mengharuskan seorang hamba untuk berharap dan takut kepada Allah jadi bila kita baca Quran, semakin kita faham, semakin kita takut pada Allah, ancaman Allah Subhanahu Wa Taala. Sini sebut ya ayuhan nas, ayy manusia. Manusia ni tak kira. Kalau apa nama? Seluruh manusia lah. Sesungguhnya telah datang kepadamu pelajaran atau peringatan. Kita kena yakin. Kena yakin bila perintah yang ada dalam Al-Quran pasti betul dan pasti akan terjadi. Apapun ceritanya dalam Al-Quran, yakin yang kita kena, kena yakin seratus peratus. Yang ini Allah yang sebut pasti jadi. Nah, itulah menambah keyakinan kita. Dan penyakit-penyakit yang ada dalam badan kita, dalam dada kita, insyaAllah kita berserah diri kepada Allah Ta'ala dengan ikhtiar, mudah-mudahan Allah sembuhkan, hilangkan segala keraguan, segala penyakit. Oleh kerananya, ketika telah muncul dalam dada keinginan berbuat baik dan takut melakukan perbuatan buruk. Lalu keduanya terus berkembang kerana makna-makna Al-Quran yang terus datang menghampiri dada dan hati kita. Maknanya, bila kita semakin faham, penyakit-penyakit yang buruk, eh ini perbuatan yang baik akan semakin terus berkembang. Sebab semakin yakin. Yang terus datang menghampiri dada dan hati. Maknanya bila kita baca Al-Quran, kita faham tentang kebaikan-kebaikan yang ada, kita semakin tertarik. Maka hal itu akan mendorong si hamba untuk mendahulukan keinginan Allah daripada keinginan diri sendiri. Jadi oleh kerana kita tertarik dengan benda yang baik, kita suka, kita teringin tertarik dengan apa yang Allah suruh. Mendahulukan keinginan Allah daripada keinginan diri sendiri, yaitu nafsu kita. Lah. Dan apa yang diridui oleh Allah. Lebih ia sukai daripada keinginan syahwat sendiri. Contoh lah contoh, contoh yang biasa kita hadapi kita nampak. Bila, bila kita sakit, bila kita sakit, macam-macam orang yang datang tengok orang ziarah tanya kamu sakit apa? Bila sakit apa? Pergi doktor, cek, kata macam ni, macam ni lah. Pergi doktor. Pergi hospital ke klinik ke. Itu istiar kita. Yang biasanya jadi masalah, contoh, ni contoh. Kawan kita bagi tunjuk lah. pulan si boleh mengubat, mengistiarkan, membantu. Tapi oleh kerana kita tengah sakit, kadang tak fikir panjang. Tak fikir panjang, terus je ikutlah kita pergi. Saya sendiri pernah pernah anak saya sakit di sekolah. Ustaz ustaz ustaznya ni bawa ke satu perubatan Islam. Lepas itu saya datang ke sekolah dan dibawa ke sekolah. Ah di asrama tu malam. Eh uh, Mahal Bila saya sampai ke asrama anak saya, anak saya dah dibawa ke perawatan Islam. Bila saya ikut ke sana, tengok keadaan dia. Perawat dia kata, dalam anak saya ada tiga ke empat jin yang duduk. Yang yang duduk dalam badan anak saya. Contohlah macam tu. Jadi dalam cerita punya cerita, dia kata jin tu nak dibunuh. Dalam badan dia dah tak setujulah. Tapi oleh kerana ustaznya dah bawa jumpa perawat macam tu. Kita dengar je lah. Bila dengar, macam mana nak bunuh. Nah, dia cakap, kalau seekor RM50. Dia letak harga RM50. Jadi saya kata, saya tak bawa duit ustaz. Boleh nanti boleh dibincang pinjam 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 saya ada hutang lah hutang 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 Perti, macam mana ni nak katanya untuk kafarah. macam mana nak bunuh jin jangan jin tak nampak pelajaran kita tak sampai macam tu sebab dalam ayat yang lain innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarunahum saya berpegang kepada ayat itu yang benda-benda gaib ni tak ada yang nampak kecuali Allah dan jin-jin ni nampak kepada kita yang kita tak boleh nampak dia. Macam mana dia boleh kata ada empat? Okeylah. Satelkan bayar-bayarlah. Sebab kita dah ustaznya dia bawa ke sana ke tempat tu, Bayarlah. Bayar-bayar-bayar. Selesailah. <coughs> Tapi yang kata jin ni kan penipu. Nabi kata penipu besar. Jangan percaya. Inilah contoh. Jadi bila kita sakit kena pilihlah rawatan yang betul supaya kita akidah kita jangan terpesong. Sebab bila terpesong akidah kita bagi sokongan kepada perawat atau rawatan yang tak patuh syariah, nah, kita terlibatlah bagi sokongan. Jadi kita tak boleh macam tu. Sebab dalam hadis yang lain sebut kalau kita datang ke tempat bomoh kita percaya dengan apa yang bomoh tu katakan kita dah menyalahi tersebut 40 hari solat kita tak diterima sebab kita percaya dengan kata-kata bomoh tu sedangkan al-Quran dah jelas inilah yang perlu kita apa kita sampaikan tentang rawatan Islam wa nunazzilu minal qur'an ma huwa syifa. Kita kena pegang kepada Al-Qur'an. Al qur'an adalah penyembuh. Jangan ikut yang macam minta maaflah. Zaman-zaman dulu dia masih masih kuat aliran yang macam tu. Jadi bila sakit kita ridho Allah angkat dosa-dosa kita. Yang penting kita ridho Allah. Tapi dengan jangan ridho begitu saja. Pasrah. Tak payah ikhtiar kita kena ikhtiar, wajib ikhtiar. Sebab ikhtiar pun pahala, jangan menyerah, kena ikhtiar. Bila kita sakit, Allah ridho, surga lah jaminan. Apa Ke arah surga insyaAllah. Bila kita sembuh, yang Allah tak ridho, maknanya Allah murka lah. Jangan asal asal sehat. Sehat yang penting sehat. Yang penting sehat. Jangan. Tapi kalau Allah tak hidup itu masalah. Sebab dengan cara yang salah. Bukan menghalalkan cara. Yang penting kita ikut aturan. Aturan rawatan yang betul lah. Supaya kita akidah kita terjaga. Itu contoh. Seperti itu pula bukti-bukti nyata dan dalil-dalil yang tercantum di dalam Al-Quran yang disampaikan Allah dengan begitu indahnya dan dijelaskan dengan begitu gamblangnya, begitu jelaslah yang dapat melenyapkan beragam subhah atau keraguan yang mencederai kebenaran dan mencapai tingkatan keyakinan tertinggi di dalam hati. Ini yang tadi saya sebut. Tuan Guru sebut dengan keimanan yang tertinggi. Manakala hati telah sembuh dari penyakit dan mengenakan pakaian kesehatan. Seluruh tubuh akan mengikutinya. Kerana seluruh bagian tubuh akan baik manakala hati baik. Dan seluruh bagian tubuh akan rusak manakala hati rusak. Nah, ini ada satu hadis yang bersama-sama. Dan seterusnya. Ini panduan kita, pegangan kita yang ketiga. Firman Allah Subhanahu wa taala sebut a'udzu billahi minasyaitonir rajim qul huwa lillazina amanu hudaw wa shifa. Katakanlah Al-Qur'an adalah petunjuk dan penyembuh bagi orang-orang yang beriman. Maknanya kena iman betul-betul. Yakin. Surah Al-Fusilat ayat 44. Syekh Abdul Rahman Asyadi berkata, kerananya Allah berfirman, Kulhuwa lillazina amanu hudawa syifa. Katakanlah, Al-Quran adalah petunjuk dan penyembuh bagi orang-orang yang beriman. Yaitu menuntun mereka menuju jalan petunjuk dan jalan yang lurus. Serta mengajari mereka ilmu-ilmu bermanfaat untuk mencapai petunjuk yang sempurna dan kesembuhan bagi mereka dari berbagai penyakit jasmani dan rohani. Kerana Allah, kerana Al-Quran itu melarang akhlak-akhlak yang dan perbuatan yang buruk. Mendorong untuk bertaubat dengan semurni-murninya. Taubat yang membasuh dosa-dosa dan menyembuhkan penyakit hati. Demikianlah itu antara dalil-dalil yang kita jelaskan. Mudah-mudahan tuan-tuan boleh ambil itibar dengan keyakinan Al-Quran. Sebab dalam kubur pun kita ditanyakan pegangan Al-Quran. Ikutan aku adalah Al-Quran. Ini adalah satu cara untuk kita menambah keimanan. Bila kita sakit kita kena merujuk kepada Al-Quran. Kenapa? Nah, contohlah ni. Ya. Uh, misalnya, kita sekarang bila sakit, kita pergi hospital. Hospital pun sebenarnya rawatan Islam. Sebab apa? Ubat-ubat tu adalah herba. Herba yang dia, dihasilkan daripada herba jadikan uh, contohlah. Daripada dulu kajian yang dibuat adalah herba. Lepas tu daripada kimia. Kimia pun daripada herba juga. Uh, jadi pun tak salah. Yang penting kita ikhtiar kerana Allah Ta'ala. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah turunkan rahmat kepada kita dan uh, kita pun sembuh. Untuk sembuh kita senang beribadah kepada Allah Ta'ala. Dan apa kata perkataan ahli ahli ilmu? Yaitu para ulama dan para peneliti bahawa Al-Quran adalah ubat berbagai penyakit. Dulu ustaz saya, guru saya dia kata, Aku saya haji kecil lah. Masih kecil. Haji Quran. Dia kata ada kawan ustaz tu sakit jantung berlubang. Dia menghafal Al-Quran. Hafal, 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 hafal. Alhamdulillah dengan izin Allah dia sembuh penyakit jantung dia. Terus menghafal Al-Quran. Ini nah, pendapat para ulama. Para peneriti bahawa Al-Quran adalah ubat berbagai penyakit. Satu daripadanya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala berkata Al-Fatihah mengandung dua ubat. Ubat hati dan ubat jasmani. Ubat rohani dan ubat jasmani. Dalam Fatihah. Al-Quran mengandung ubat jasmani. Berikut akan kami sampaikan sunnah mengenai hal ini. Lalu Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala menyebut hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Rahimahullah Ta'ala. Eh, radiyallahu anhu. Sampai pada perkataan berikut. Hadis ini menunjukkan sembuhnya orang yang tersengat hewan berbisa dengan dibacakan Al-Fatihah kepadanya. Sehingga bacaan Al-Fatihah Al, -Fatihah, Al -Fatihah tidak lagi memerlukan ubat. Bahkan Mungkin juga bacaan Al-Fatihah mencapai titik kesembuhan yang tidak bisa dicapai oleh ubat. Padahal orang yang diubat tersebut tidak bisa menerima pengobatan yang diberikan. Karena mungkin penduduk perkampungan tersebut adalah orang-orang bukan Islam, bukan Muslim. Atau mungkin pula mereka ini orang-orang kafir dan tercela. Lantas bagaimana halnya jika orang yang diobati bisa menerima pengobatan bacaan Al-Fatihah? kan dulu saya pernah cerita pada zaman sahabat yang sebenarnya sahabat itu tak tahu yang Fatihah adalah rukyah. Bila ada satu ketua kampung yang sakit di sengat binatang berbisa, dibacakan Al-Fatihah sembuh. Lepas tu Uh, dibagi hadiah kambing yang banyak kemudian dia tak berani menerima hadiah itu sebab ialah benda tak tahu uh, mengadu kepada Nabi dia kata boleh ambil ya, sebab dia pun tak minta dibagi hadiah ambillah kambing-kambing itu -kambing contohnya inilah uh, yang hadis daripada Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu yang Ibnu Qayyim sebutkan ni <coughs> Jadi bila dalam Al-Fatihah itu pun adalah satu ubat, ada dua ubat yaitu ubat jasmani dan rohani. Contohnya lah, iya kana abudu wa iya kana sta'in. Iya kana abudu kepada engkau lah aku menyembah. Dan kepada engkau lah aku minta pertolongan. Bila kita menyembah dan minta pertolongan kepada Allah Ta'ala, insyaAllah dengan sungguh-sungguh. Sebab, wasta'inu bis sabri was Kita minta pertolongan kepada Allah Ta'ala dengan sembahyang sabar wasainu bisabri wasalah dengan sabar. Maknanya kena kena pasrah betul, -betul lah sabar dengan Allah. apa yang yang terjadi dan kerana Allah Taala. Mudah-mudahan Allah turunkan rahmat dan hilangkan segala kesakitan. asy berkata, alul ilmi berbeza pendapat terkait makna keberadaan Al-Qur'an sebagai ubat. Ada dua pendapat dalam hal ini. Pendapat yang pertama, Al-Quran adalah ubat hati. Bentuk pengubatannya adalah dengan lenyapnya kebodohan dan keraguan. Serta menyelapkan tabir penghalang yang menutupi hal-hal yang menunjukkan keberadaan Allah. Jadi bila kita apa ni Al-Quran ini menghilangkan segala kebodohan dan keraguan serta menyerapkan tabir penghalang menutupi hal-hal yang menunjukkan keberadaan Allah Ta'ala. Ya dah, kita kan banyak cerita dalam Al-Quran tu, macam mana Nabi Ibrahim cari Tuhan, mula-mula nampak bintang, seterusnya nampak bulan, nampak matahari. itu cara-cara Nabi Ibrahim cari Tuhan, cari Allah. Bila nampak matahari berubah, bila nampak bulan macam ni, dia, oh ini bukan Tuhan. Nah dia dalam Quran disebut cara-cara yang macam itulah contoh. Pendapat yang kedua, Al-Quran menyembuhkan penyakit-penyakit lahiriah melalui rukyah, bacaan perlindungan dan semacamnya. Namun bisa saja mengartikan ubat yang dimaksudkan untuk dua makna sekaligus. Ini termasuk dalam pengertian keumuman majaz secara umum atau mengartikan lafaz mustarok untuk dua makna. Maksudnya bergabung dalam dua makna. Ausakani juga mengatakan Al-Bahaki meriwatkan dalam Syu'abul Iman dari Wasilah bin Asqa. Radhiyallahu anhu seorang seseorang mengeluhkan sakit tenggorokan. Tenggorokan ini kerongkong. Mengadukan kesakitan tenggorokan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu baginda bersabda, beliau bersabda di dalam Al Quran ada dua ubat. Nabi sebut dalam Al Quran ini ada dua ubat. Al Quran dan madu satu. Yang satu lagi Al Quran adalah ubat untuk penyakit yang ada di dalam dada. Dan madu adalah ubat untuk segala penyakit. Nah, madu ini disebut dalam Al-Quran adalah penawar bagi ubat. Saya katakan saya tidak tahu sejauh mana kesahihan hadis di atas. Meski makna hadis itu sahih. Sebagaimana yang nampak dengan jelas di sela ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi yang menunjukkan tentang hal tersebut. Paham tuan-tuan ya? Dalam Al-Quran ini ada dua ubat. Yang pertama Al-Quran itu sendiri dan madu. Madu dalam surah an naml disebut. Uh, waktu saya belajar tuan, -tuan cerita. Uh, tak pernah nampak yang lebah ni sesat. Sesat. Bila rumah dia di, tergantung di, di atas pokok, Walaupun jauh mana pun dia jarang nampak yang lebah ini sesat. Jadi bermana cerdiklah. Jalan dia tahu macam mana nak balik, pergi jauh, balik, pergi jauh, jalan balik. itu ha, yang jadi. Madu tu pun bermacam-macam bunga. Ha, dia ambil daripada macam-macam bunga dikumpulkan dalam perut dia. Letak dalam sarang dia. Lepas tu kita perah jadikan ubat insyaallah keyakinan kita yang madu ini adalah ubat sebab Allah sebut dalam al-Quran sebab kita panduan kita al-Quran bila kita al-Quran sebut kita yakinlah cuma lah zaman sekarang ni cari madu yang asli ni agak susah agak susah saya pernah minta penjelasan lah daripada orang yang biasa naik ke pokok ambil madu. Madu tualang apa ke. Dia kata macam ni lah. Saya nampak betul-betul dia punya perahan. Dia punya rumah tu di kepal-kepal yang -kepal diperah dengan tangan. Keluar madunya. Kumpul-kumpul-kumpul. Tapi dia mahal sikit lah. Yang, yang ori macam tu. Dia kata macam mana bang kalau kita nak tahu ori ke tak ori ha, dia kena tahu macam ni lah bekasnya nampak dia punya ni uh, dia punya bekas untuk kita perah kalau kalau nampak lah kalau tak nampak macam mana dia kata gua abang ni madu saya ni satu botol seratus lebih <coughs> saya belilah hari ni seratus seratus lah dia kata kalau abang ni masukkan dalam seperti ais freezer yang beku yang untuk kita buat ais tu dalam 4 5 jam abang keluarkan ni kalau dalam 1 minit 2 minit goncang dia dia beku bermana dia bukan madu dia katalah saya percaya kepada orang yang biasa ambil madu <tuh> sekiranya digoncang dalam 1 minit cair, permanen tu ori. Sebab apa? Bila beku ni bukan bukan madu, dia air. Campur air dia akan mendam, macam buat es krim lah. Dia akan beku. Tapi bila digoncang dalam satu minit terbalikan botol tu dia akan nampak dia punya madu tu dia tak beku. Nah, kalau yang macam tu dia ori. Dia kata macam itulah. Ya cara yang lain saya tak tahu. Untuk tes madu. Sebab cara saya tanya tanya Cina yang jual ubat pun dia kata susah cari yang yang ori. Dia pun tak boleh pastikan yang macam mana dia ori. Tapi saya dapat daripada panduan orang yang biasa mengambil apa ni madu dia cara macam tu. Mudah-mudahan perkongsian kita ni ada manfaatnya sedikit sebanyak menambah keimanan kita terhadap Al-Quran. Quran ni adalah kalamullah kalam sabda Allah Subhanahu wa taala firman Allah Subhanahu wa taala sebagai panduan kita wa nunazzilu al qur'an ma huwa shifa. Allah turunkan Al-Qur'an adalah sebagai penyembuh begitu mengira baliklah kalau kita orang cerita pun kita percaya apalagi Allah sendiri yang ciptakan kita takkan kita tak percaya Ah, ha, bila saya fikir-fikir macam itulah. Kadang kita orang lain sembang kita boleh boleh percaya. Tapi bila dengan Al-Quran kita tak percaya. Mana keyakinan kita terhadap Quran ni kuranglah. Kena kena diperbaharui diper, terus keyakinan kita terhadap kalam Allah. Sebab dalam kubur pun uh, ada satu soalan uh, soalan yang tentang Quran. Quran adalah sebagai panduanku, panutanku. Sebagai pengikut apa nama ini uh, panduan kita lah. Ya yeah. <coughs> rasanya itu saja dah sampai waktunya apa waktunya syak. Uh, jadi sekiranya ada kekurangan uh, yang betul yang benar daripada Allah Taala, yang baik dari Allah Taala, yang lemah dan kekurangan kesilapan dan sejeng kejahilan saya sendiri. والصلاة منكم، والدีك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد